jahe putih. Mas jahe putih? Haa, jahe putih. Oh. Ah, stop lah. Oh, lama tak jumpa Remo. Ini nak gimana ni? Jahe putih. Mas jahe putih? Haa, jahe putih. Oh, ya. Alhamdulillah sungguh Demo Topa. Demo dia sungguh macam sekarang ni dah. Saya ikut ni kot ni. Terang masuk dengan kapung ni lah. Haa, abdul lah. Okay, terang masuk dengan kapung. Boleh masuk gila lah. Haa, boleh masuk gila terah. Banyak. Haa, dia. Omong ni dia sungguh macam sekarang ni. Poi mau rasa nyak-nyak. Apa? Molek kita nak wakak tolong mai kita deh. Mai gitulah. Deh. Pelan ni duduk dengan saya putih lah ni. Deh. Tak apalah gigi terus lagi. Dalam tu. Ada. Lagi dah. Hey. La ilaha illallah topa. Ini orang ngisak ni, eh? Oh, takkah. Eh, bau ni mulut sari butik. Kau hampir mulut dengan sari butik orang nak milih soal usaha ni. Ini dah sari butik wah ini, eh? Sari butik. Ih, nak sari butik dah. Ih, dia rasa lah kapung ni banyak, Pak. Butik. Terus kita tengok. Ni dah butik ku, eh. Kau nak cari. Jadi aku pilih salah ni dah. Mulut sari butik ngisak, eh. Oh, butik dah ni. Oh, boleh dua butik dia kuhan ni. Tak agak utopan ni. Temung lah. Oh, segar. Habis itulah, orang nak pilih isap lusur apa deh. Kena pilih parti hok, nak gaduh nak orang nak pilih dadah, pilih tengah sikit. Kena pilih parti hok ganing, nak pilih dadah merita tengah sikit. Tak ada rasa nak beti ke apa dadah. Remo tak nyanyo ke nak kok anak bining ke apa rumah, kok keluarga, kok mak pak Remo tu deh. Nyanyo bijekak ha? Tapi barang murah. Nak beti bijekak kita pun. Putih hok kita duk main ni lah, murah. Oh, cari pun mudah lah ni. Eh, habis tu dah. Barang murah barang dia. Sesar pun nak buat gendong. Dia barang murah. Tak ada arah, ha? Tapi jalan dah kita ni. Sampai duduk main kot benar pula ni. Main kot tepi rumah ni, mahmat dia mah. Uhe tunggu balok sehari. Oh, punah lebih lama kita ni tengok lah. Dah, kalau kita duduk anak cucu kita bebas ni. Dah. Takut lah tu he, Pak. Mereka takut. Satu hari tu saya tunggu balok. Mereka nak dienda tiga wilayah ni. Nayu kita nak dienda, Pak. Oh, demo tak boleh. Hei, demo tak nak main. Nak pergi TV je kak. Tapi benda dadah ni dia yang lekat kak. Oh, racun ada orang nak raya. Punah habis nak raya deh. Nak milih sok usun, Pak. Mumpung nak pilih, Pak. Pergi pilih hok parti hok orang berani. Berani nak berubah ni. Berubah dadah lima kita. Kita serjong di dadah banyak lima kita. Pak, ini kita takut tu satu kepala satu hari. Kita duduk gaduh nak bangun-bangun ni. Tak boleh bangun kalau tu hei tak jalan juga. Faham tak? Kena pakat-pakat teh, dadah ni ya wak wi mah kita ni punah pah. Di tanah Nayu gitu ni, tanah Islam kita ni berhabis deh. Pak-pak belah ni, gi pilih pati hok beraning. Jangan dah pilih pati hok munggo tu. Berak, ha. Itulah aku noyak deh. Tak apa, insya Allah. Kita pilih. Oh, kita pilih, tak apa. Kali kita mau lak eh. Dia nak pilih, dia jaga mungkin dia mau goyak. Tidak kak, kita nak sokong apa mata duit dah ni.